Kita fokus juga pada pelajar-pelajar tahfiz. Jadi kita lihat pada pelajar-pelajar tahfiz. Kita percaya ada kemungkinan pelajar-pelajar tahfiz mendapat jangkitan juga daripada daripada apa ni jemaah tabligh. Jadi kes-kes pelajar tahfiz tu semakin meningkat dan kita juga melaksanakan saringan untuk kes-kes tahfiz. Tetapi apa yang penting ialah kita lihat kes tahfiz yang setakat ini ialah sekolah-sekolah tahfiz. Kita juga telah menjalankan saringan dan detection rate untuk pelajar tahfiz ada 9,000 lebih pelajar tahfiz di seluruh negara. Kalau kita lihat sekarang ini, jumlah pelajar tahfiz di seluruh negara ada 9,842 daripada lebih pada 304 madrasah. Dan kita telah menjalankan ujian kepada pelajar-pelajar tahfiz yang masih duduk di madrasah. Ramai di antara mereka telah pulang ke rumah, tetapi yang masih duduk di madrasah kita dapat uji 2,697 pelajar dan yang positif ialah 250 pelajar, iaitu lebih kurang 9.3% yang positif. Jadi kita masih menjalankan saringan dan juga ujian untuk pelajar-pelajar tahfiz lah. Jadi itu mungkin tindakan kita untuk mungkin dalam tempoh seminggu dua ni dan untuk mengesan pelajar-pelajar tahfiz tersebut.